Please press the button for the ticket. Please enter following the dial.그 그냥 시니크에서는 소절기 소절기 오케이. Okay. 오케이. Okay, Thank you. 라라라라. 아, 됐다. 오케이. Okay, 박 가림 nak pick up Jepun guys, Jepun. Ini kapal Jepun guys. Oh, kita layan Jepun, nama dia Jepun. Hello. Hello. Yeah, it's a Pacific Place, right? Yes. Okay, wait a minute. Thank you.
Signal pun tak stupid man. Thank you.
Is it here? Yeah. Okay. Okay, thank you. Bye bye. Good night. Okay guys, pasangan Korea ni Pak Karim dah drop. Oh, ada job in to be guys. Arrival Subang Airport. Eh, terkejut kan tadi tengok. Eh, arrival Subang Airport tu. Tengah B2B 10 minit lagi tu. Pak Karim dah jauh tu. Dia dah masuk. Masa dekat, sebelum dekat nak U-turn tadi. Sebelum U-turn dekat apa, dekat OSIS tu kan. Sebelum U-turn, job tu masuk. Uish, ini Pak Karim lagi pick up 5 kilo guys. 5 kilo 8 minit. Jauh. Aduh, ingatkan fare 260 ke? Fare, gross fare dia RM26.35. Lagi utama bus terminal. Ah, belasah lah guys. Kan gimana ni sebenarnya ni? Tak pergi airport ke? Pergi airport booking lah tu, Grab. Lanjut ke sana. Orang utama bus terminal central. Belasah lah guys. Belasah lah. Janji lah job, jalan. Kan? Ah, ni guys, pakai ni tunjuk. Korang boleh nampak lah. Kalau korang boleh nampak, kalau tak boleh nampak, tak kata apalah. Okay guys, okay guys. Thank you guys. Thank you for watching. Thank you for subscribing. Thank you for everything guys. Anyways, bye-bye.